Ada satu orang tu namanya Juhainah. Juhainah ni ialah orang yang paling akhir masuk syurga. Laki-laki. Waktu kita duduk di Mesir, kita tak perasan kita minum susu Juhainah ni. Takut kalau kita tahu, kita takut minum susu tu. No. Tapi tak tahu. Juhainah tu nama laki-laki yang paling akhir masuk syurga. Salah Sina Muhammad kita ni punya takut lah neraka. Sampai NAR pelit negeri 9 tak boleh pakai. Sebab NAR, NAR 233. Sebab NAR kan NAR tak boleh pakai. Soalnya Sina Muhammad, tiba-tiba beli wildfire. Well wildfire well tu lagi takut juga. Hmm. Neraka wild. Jadi Allah SWT ala Sina Muhammad. Allahu Akbar. Juhainah ni, dia masuk syurga, selepas pada dia yang paling akhir keluar pada neraka soalan Sina Muhammad lepas-lepas dia sampai di pintu syurga soalan Sina Muhammad Allah katakan ha nak syurga soalan yang pertama dia tanya ya Allah Tuhan ku syurga penuh lah bah. syurga penuh lah kata dia syurga penuh lah dia ingat syurga tu macam dunia Allah Muhammad Allah kata Hei, hang ni. Aku bagi ke hang syurga macam ni. Hang nak syurga? Tengah mana? Jadi, Allah salam Allah, Sayyidina Muhammad. Allah kata, cuba hang bayang dunia hang. Itu. Dia bayang dunia. Dunia ni. Dunia kita ni, hak gelap ni, hak bulat ni. Hang nampak ke? Okay? Hang nampak, hang bayang lah. Bayang lah tu, hang bayang lah. Aku bagi syurga kat hang satu dunia yang syurga yang seluas dunia hang, -hang itu sepuluh kali ganda macam tu. Waktu tu waktu tu dia tak percaya. Dia kata atas ta'zi'u wa anta rabbul alamin. Dia kata, Tuhan, engkau mempermain-main aku kah? Engkau tu Tuhan sekalian alam. Allah SWT Allah SWT Allah SWT Ataupun bahasa kita lah Tuhan Engkau tu Tuhan sekalian alam Takkan engkau boleh nak, Aku nak nak, aku nak pemain aku ke Tuhan kata Itulah syurga kan Berarti dia akan masuk syurga Kerajaannya ialah Seluas dunia ini Sepuluh kali ganda Bayangkan orang yang masuk syurga Bersama Rasulullah Dapat syurga macam mana pada hari nak buka pintu syurga tu, dia masuk syurga dengan Nabi. Allah SWT. Macam mana syurga dia? Tak boleh bayang. Macam mana syurga syuhada? Macam mana syurga orang yang jadi jiran Rasulullah? Tak boleh bayang. Jadi subhanallah. Jadi Allah kata, A'adattu li'ibadiyya salihin mala la aynun ru'as. Wa la uzunun sami'at. Wa khatara ala qalbi bashar. Di sini ada. Cuba tengok sikit. Yang pertama dia kata, mala la aynun ruas? Lah tu dia kata, Allah kata wala udhunun sami'at. Lepas tu bila mai tah hati wala khatar. Patutnya wala khatarun. Masalah sana Muhammad. Apa maknanya? Jadi wala khatar ni kalau kita mengaji bahasa Arab, la tu dia panggil nafiatun dil jinsi. Nafi jenis. Contoh, kita kata la rajula fid dari tidak ada jenis laki-laki dalam rumah tu. Mana apa? Semua jenis perempuan laki-laki tak ada. La qalama fil haqibah. Tidak ada jenis pen dalam bank. Yang ada semua lain benda tu. Okey. Maknanya, tidak ada mata yang tak pernah lihat. Maknanya, ada tak mata pernah lihat? Ada. Rasa dia tak main dengan? Wala aina. Faham? Wala udunun. Berarti ada telinga pernah dengar. Soalan saya Muhammad. Kalau tak, dia akan main dengan wala uduna. Maknanya, syurga ni ada orang pernah tengok. Ada. Pernah tengok pernah dengar. Allah SWT al Muhammad. Dan Allah SWT ala sinar Muhammad. Cumanya, lintah hati tak pernah. No? Lintah. Kalau nak lintah, tak pernah. Soalan saya Tapi mata boleh tengok. Telinga boleh tengok. Masalah. Walid pernah mimpi syurga. Waktu budak-budak -waktu, waktu waktu tak ingat dalam waktu waktu majlis di Mesir. Tak ada syenamah. Mimpi mandi di sungai syurga. Tak ada nama Muhammad. Nah, mimpi syurga. Allah. Waktu tu nampak cantik. Cantik sungguh. Ni bayang terbayang-bayang lagi. Tapi bila mana kita tengok dengan suluhan dunia, tak cantik lah. Waktu tengok tu cantik. Salah Sina Muhammad. Dalam mimpi tu. Lepas tu subhanallah salah Sina Muhammad. Bila jaga, bayang balik. Tak cantik lah. Pasal kita dia macam ni lah. Macam lembu. Salah Sina Muhammad. Bagi pakai spek hitam. Agak-agak. Salah Sina Muhammad. Dia nak makan rumput tu. Tak makan kot. Sebab so, dia tengok dengan pandangan dia. Jadi subhanallah pasal kita pakai spek dunia. Kalau pakai spek dia tengok akhirat tak cantik. Lepas tu kita tengok akhirat dengan spek akhirat. Mana dunia kena melihat dengan mata hati. Dengan melihat dengan mata hati, masalah saya nak Muhammad nanya di dunia ni kena hidup sebagai orang akhirat, barulah kita melihat akhirat tu cantik.